Baik ya, kita boleh mulakan Suratul Mu'minun mulai ayat 69. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Am atau apakah? Dia biasa kalau di awal ayat ni dia berupa istifham, soalan, ya. Jadi kita terjemahkan atau apakah. Lam ya'rifu, tidak mereka kenal. Rasulahum, akan rasul mereka. Fahum, maka mereka. Lahu, baginya. Munkirun, orang-orang yang tidak kenal. Ayat yang ke-70, am atau apakah. Yaquluna, mereka berkata, bihi, dengannya, jinnatun, ada penyakit gila. Ada penyakit gila. Bal, bahkan, ja'ahum, telah datang ia kepada mereka, bilhaq, dengan benar. Wa aktsaruhum, dan kebanyakan mereka, lil haqqi, bagi kebenaran, karihun, orang-orang yang benci. Simak semula ayat 69 Suratul Mu'minun. Am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Atau apakah tidak mereka kenal akan rasul mereka, maka mereka baginya orang-orang yang tidak kenal ataupun orang-orang yang mungkir, orang-orang yang memungkiri. TV pelankan ya. Am yaquluna, atau mereka berkata, bihi, dengannya, jinnatun, ada penyakit gila. Dituduhlah ya rasul itu katanya gila atau berpenyakit gila. Bal ja'ahum, bahkan telah datang ia kepada mereka bilhaq, dengan benar. Wa aktsaruhum lilhaq, dan kebanyakan mereka bagi kebenaran, karihun, orang-orang yang benci. Bukan mereka tak kenal Muhammad, mereka kenal. Ya, mereka hidup dari kecil sampai besar kenal siapa Muhammad. Ya, kemudian bila Muhammad ini menjadi rasul, mereka engkari atau buat tak kenal. Bukan itu saja, mereka tuduh Muhammad itu dah gila. Muhammad itu sudah terpesong. Sebab itulah kadang ya, akan berlaku pada akhir zaman, yang benar itu dianggap asing, yang batil itu dianggap benar, ya. Itu dikatakan oleh Nabi SAW, ya, al-islamu, ya, Islam itu gharib, al-islamu gharib, Islam itu asing. Wa sayaudu gharibun kama bada, dan dia akan balik asing
sebagaimana yang mulanya. Jadi kita kena faham apa yang dikatakan oleh Rasul, bahawa Islam ini datangnya dianggap asing oleh orang musyrikin dan akan kembali juga pada akhir zaman dianggap asing. Jadi yang hak, yang benar, akan dianggap asing oleh mereka. Tetapi yang batil, yang buat-buatan, semua dianggap sebagai benar. Ini Quran memberitahu. Mereka benci, mereka tak suka dengan kebenaran itu. Karihun ini daripada perkataan makruh, yang kita sebut makruh. Makruh itu maknanya tidak disukai, benci. Itu makruh. Jadi mereka ini orang-orang yang benci kedatangan kebenaran itu. Sebab itu kadang yang benar mereka labelkan, labelkan macam-macam yang dianggap oleh orang awam, benda itu bahaya, padahal kebenaran, padahal itu yang betul. Ini kita kena pahami ayat-ayat yang sebegini. Sebab tafsiran Al-Quran ini bukan hanya sekadar zaman Nabi saja. Tafsiran Al-Quran ini dia sesuai bila-bila zaman. Baik zaman Nabi, pertengahan zaman Nabi, atau pertengahan akhir zaman atau akhir zaman. Al-Quran itu tetap tafsirannya baru. Dia tidak tertinggal zaman. Macam contoh, bila kita baca surah Abu Lahab, contoh surah Abu Lahab, bukankah ia surah yang melaknat sikap Abu Lahab kerana keras penentangan terhadap Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam? Orang akan menganggap Abu Lahab dah tak ada dah mati dah. Jadi tak sesuai lagi kalau kita nak baca surah Al-Lahab ini. Orang yang macam ini adalah sempit penafsiran tentang ayat Allah. Orang Arab kata, atau pepatah Arab kata, di mana ada Muhammad, di situlah ada Abu Lahab. Di mana ada Muhammad, di situlah ada Abu Lahab. Apa maksudnya? Di mana-mana tertegaknya kebenaran, tertegaknya kebaikan, pasti ada mulut-mulut yang pokpek-pokpek macam Abu Lahab dan isteri Abu Lahab. Tak menyenangi kebenaran itu. Ada saja mulut Abu Lahab dan juga seperti juga isteri Abu Lahab. Jadi maksudnya apa? Memanglah Abu Lahab itu dah mati, istrinya juga sudah mati, tetapi perangai itu masih hidup sampai hari kiamat. Ada manusia berperangai Abu Lahab, ada perempuan-perempuan juga berperangai seperti isteri Abu Lahab. Itu yang hidup. Itulah pentafsiran, jangan terlampau sempit. Itu pentafsiran dia. Baik, kita sambung lagi ayat 71. Walau dan jikalau ittaba'a telah mengikut ia al-haqqu oleh kebenaran, ahwa'ahum akan hawa nafsu mereka, la fasadat nescaya telah rusak ia, nescaya telah rusak ia, as-samawatu oleh langit-langit, wal ardu dan bumi,
waman, dan yang fihinna pada sekaliannya. Bal bahkan atainahum telah kami datangkan kepada mereka. Telah kami datangkan kepada mereka bizikrihim dengan peringatan mereka. Fahum maka mereka dari zikrihim peringatan mereka mu'ridun orang-orang yang berpaling. Semak semula. Walawit taba'al haqqu ahwa'ahum, dan jikalau telah mengikut ia oleh kebenaran akan hawa nafsu mereka. Kalau kita susunkan bahasanya, ya, kalau kebenaran ikut hawa nafsu, macam tu. Bukan hawa nafsu ikut kebenaran, tapi kebenaran ikut hawa nafsu, ikut hawa nafsu mereka. La fasadatis samawati wal ard, nescaya telah rosak ia oleh langit-langit dan bumi. Ini masalah atau misal yang Allah berikan. Kalaulah, ya, kebenaran yaitu Al-Quran. Al-Quran ini ikut hawa nafsu mereka. Bukan, ya, hawa nafsu mereka ikut Al-Quran. Nescaya rosaklah oleh yang di langit-langit dan bumi. Waman fihina, dan yang pada sekaliannya. Ini kita kena ingat bahawa kalau hawa nafsu yang kebenaran itu mengikut hawa nafsu, ya rosaklah jawabnya. Patutnya hawa nafsu ikut kebenaran, ya barulah betul, ya. Kata Allah, rusaklah di langit-langit dan bumi, dan yang pada sekaliannya. Langit bumi rusak, ya, dan yang melibatkan yang lain juga rusak. Am tas'aluhum khorjan, atau apakah? Ini sambung balik, ya. Nanti bal ataina itu saya terangkan. Bal atainahum bizikrihim fahum an zikrihim mu'ridun. Bahkan telah kami berikan atau telah kami datangkan akan mereka, ya, dengan peringatan mereka yaitu Al-Quran. Fahum maka mereka zikrihim dari peringatan mereka iaitu dari Al-Quran, mu'ridun orang yang berpaling. Di mana Quran ya Allah telah datangkan sebagai sesuatu yang hak, yang benar, tapi mereka berpaling daripada kebenaran Al-Quran itu, ya. Lagi sambung lagi ayat yang ke-72. Am atau apakah tas'aluhum engkau meminta akan mereka, khorjan akan upah. Fakharaju maka upah. Rabbika Tuhan engkau
khairun lebih baik. Wa huwa dan dia, khair sebaik-baik, ar-razikin yang memberi rezeki, yang memberi rezeki. Maka ia sebaik-baik yang memberi rezeki, ya. Mana Allah lah. Baik, semak semula. Am tas'aluhum, atau apakah, tas'aluhum engkau minta akan mereka, kharjan upah, fakharaju rabbika khair, maka upah Tuhan kau lebih baik. Wa huwa khairur razikin, dan dia sebaik-baik yang memberi rezeki. Kalau Nabi minta upah daripada orang musyrikin kerana menyampaikan kebenaran, ya, tadi sampaikan pun dia benci, apalagi disampaikan kepada mereka, mereka lagi benci, apalagi ya Nabi minta upah daripada mereka, ya, lagilah bertambah-tambah kebencian ke atas Rasul, ya. Bahkan atainahu, bahkan telah kami fa kharaju rabbika khair, maka upah Tuhan kau itu adalah lebih baik. Wa huwa khairur razikin, dan dia sebaik-baik yang memberi rezeki. Jadi berdakwah kepada orang-orang yang bukan Islam, jangan sekali-kali berbudi kepada mereka, minta upah banyak kepada mereka atau minta upah sedikit daripada mereka. Itu tidak dibenarkan sama sekali. Ya, sebabnya ya, dengan upah yang diberikan, maka ya seorang pendakwah itu akan tutup mulut kerana ikut arahan mereka. Pada masa itu kebenaran ikut nafsu, bukan nafsu ikut kebenaran, ya. Baik, sambung lagi. Wa innaka, dan bahawasanya engkau, la tad'uhum, sungguh engkau seru akan mereka, sungguh engkau seru akan mereka, ila, kepada sirat, jalan mustaqim, yang lurus. Satu lagi, wa innal ladzina, dan sesungguhnya orang-orang yang la yu'minuna, tidak mereka beriman, bil akhirah, dengan akhirat, anis sirat, dari jalan, lana kibun, sungguh orang-orang yang menyimpang, sungguh orang-orang yang menyimpang, bracket, dari kebenaran atau dari jalan yang lurus pun boleh. Biasa mas mula. Ayat 73, ya. Wa innaka latad'uhum ila siratim mustaqim, dan bahawasanya engkau, sungguh engkau ya seru akan mereka ya kepada jalan yang lurus. Maknanya Nabi sendiri telah mengajak mereka, ya, mengajak ke jalan yang lurus, ya. Wa innal ladzina la yu'minuna bil akhirah, dan
Sesungguhnya orang-orang yang tidak mereka beriman dengan yang gaib, dengan akhirat. Sesungguhnya orang-orang yang tidak beriman dengan akhirat, anisirat, ya, dari jalan, lana kibun, ya, sungguh orang-orang yang menyimpang. Ayat yang ke-73, ia menerangkan bahawa bahawasanya engkau yang Muhammad, sungguh engkau seruakan mereka ke jalan yang lurus, yaitu agama Islam. Itulah jalan yang lurus kepada mereka. Kalau mereka nak ikut, tidak ada paksaan. Dan orang yang tidak beriman dengan akhirat, ya, inilah orang yang menyimpang dari jalan kebenaran itu, ya. Nah, jadilah orang yang mendirikan solat. Jangan jadi orang yang malas mengerjakan solat. Ya, sebab tanggungjawab kita sebagai hamba kepada Allah, tanggungjawab kita adalah besar, ya. Bukan seperti yang, ya, kita baca Al-Quran itu, ya, dalam, ya, kita punya bekas-bekas, ya, Quran yang letak dalam bekas-bekas, ya, ataupun dalam handphone, ya. Sebenarnya, ya, itu bukan salah satu daripada yang dikehendaki. Ya, jadi baca Quran, ya, kalau boleh ada masa, ya, kita perdengarkan. Ya, ada masa kita tak perlu, ya, perdengarkan, ya. Walaupun, ya, dengan, ya, kedatangan tetamu sekalipun, yang mana kita tidak boleh, ya, perdengarkan solat kita, ya. Dikhuatiri nanti, ya, mudah untuk kita, ya, membuang pahala. Kerana apa? Ya, kita, ya, tidak dapat, ya, berlaku, ya, adil. Kita selalu sikap manusia menyimpang, ya. Baik, ya, sambil-sambil tu kita semak dulu kita punya tata bahasa. Kita semak dulu, ya. Boleh buka mic, ya. Nanti kita boleh ada masa kita sambung lagi. Kita semak tata bahasa dia, iaitu bab apa hari itu? Penambahan. Itu penambahan, ya. Penambahan dia madi majhul. Dia bab dia apa? Bab rubai. Bab rubai. 4 huruf. Baik, ya, kena sebutkan dia punya perkataan yang suruh buatlah itu. Apa dia? Latihan dia, latihan. Ankaso, ya. 4 huruf, ya. Alif, nun, kaf, sod. Ankaso. Ini wazan 1, wazan 2. Nakaso, ada sabdu. Nakaso. Wazan 3. Kap tak ada alif, ya. Nakasa. Nakaso. Sod, ya. Nakaso. Ini wazan 1, ya, wazan 2. Contoh 2. Alif A, jim ahjaro. Ya, ahjaro.
Wazan 2, hajara. Wazan 3, panjangkan, hajara. Hajara. Okay. Lagi ada? Apa dia? Adbaro, alif dal baro. Adbaro. Wazan 1 adbaro. Wazan 2 dabbaro. Wazan 3 ada alif, dabaro. Dabaro. Okay. Ada lagi? Tak ada. Itu ya. Jadi tidak satu. Ya, janji dipecahkan kepada jadi 9. Yang sedia ada 7. Kemudian tambah madi majhul dan mudhari majhul, maka jadilah 9. Cuba kita buat an-kasra dulu. An-kasra. Mudhari'nya yunkisu, masdarnya inkason. Masdar. Amar dia ankis. Nahi la tunkis. Isim fa'il munkison. Tanwidkan, munkison. Isim maf'ul munkasun. Short kan? Isim fa'il bunyikan depan. Munkisun, munkasun. Betul, munkisun, munkasun. Madi majhul. Unkiso, mudhari majhul yunkasu. Okey. Lulus. Mumtaz. Okey, nombor wazan 2. Nakasa. Mudhari'nya yunakisu. Masdarnya tankison. Dia tak ada sabdu ya. Tankison ya. Kemudian fi'il amar. Nakis. Nahi. La tunkis. Yang apa? Wazan 2. Sorry. Wazan 2, betul. Wazan 2 betul. Wazan 2 betul. La tunakis. Ada sabdu. La tunak. Amarnya nakis, nahinya la tunakis. Betul. Isim fa'il munakisun. Isim maf'ul munakasun ya. Lulus. Lah. Madi majhul, mudhari majhul tak sebut. Penambahan dia tu. Okey. Yang atas tadi madi majhul, yang pertama dulu. Ankasa jadi unkiso. Okey. Kalau mudhari'nya yunkasu. Dah sudah. Nombor 2. Nukiso. Nukiso. Betul tu. Mudhari' majhulnya ada yunakasu.
Yunakasu. Dia mana yang bawah sabdu kita naikkan atas. Yunaki, kalau ma'ruf yunakisu, majhul yunakasu. Macam tu. Okey. Mumtaz juga. Ya. Baik, yang wazan 3 panjang. Nakaso mudhari'nya yunakisu. Masdarnya nikason. Ini. Nikason. Kalau yang pertama tadi dia ada alif. Inkason ada alif. Inkason. Kalau yang wazan 3 dia tak ada alif. Nikason. Macam tu. Amar. Nakis. Dia punya nahi la tunakis. Isim fa'il munakisun. Isim maf'ul munakasun. Munakasun. Itu pun dah lulus dah. Oh, majhul belum lagi. Belum. Untuk luluskan kena majhul. Madi majhul. Ejaan dia nun waw kaf sod. Jadi bunyinya nukiso. Tak ada tanwin ya. Fi'il dia tak ada tanwin. Yang ada tanwin isim. Fi'il tak ada tanwin. Jadi nukiso. Mudhari' majhul yunakasu. Yunakosu. Majhul. Yunakasu. Okey, nombor 2, wazan 2 berbunyi ahjaro, kemudian wazan 2 hajjaro, wazan 3 hajaro. Kita buat nombor 1 dulu. Ahjaro yuhjiru. Masdar dia ihjaron. Amar ahjir. Nahi la kof ni kof. Apa ni? Ha. Jadi bunyinya la. Dia ikut mudhari'. Mudhari' baris depan, nahi pun baris depan. La tuhjir. Isim fa'il muhjirun. Ada tanwin. Muhjirun. Isim maf'ul muhjarun. Muhjirun, muhjarun. Baik, nombor 2. Tertinggal juga madi majhul apa? Uhjiro. Mudhari' majhul yuhjaru. Okey, saya nak tanya apa tanda untuk madi majhul yang kita faham? Ya, baris depan dan bawah. Baris depan dan bawah. Itu tanda majhul. Kemudian mudhari' majhul apa tanda dia? Depan dan baris atas. Itu kaedah dia. Okey, kita sambung lagi. Wazan 1 dah ada. Wazan 2 pula hajjaro.
Ada sabdu. Hajjaro. Mudhari'nya yuhajjiru. Masdar dia tahjiron. Tahjiron. Eh? Pelamar. Hajjir nahi. La tuhajjir. Isim fa'il. Muhajjirun. Isim maf'ul. Muhajjar, betul. Naikkan baris ke atas. Madi majhul. Hujjiro. Mudhari majhul yuhajjar. Oke, lulus. Mumtaz. Yang wazan 3 pula, panjang. Hajaro, yuhajiru. Masdar dia hijaron. Amar, hajir nahi, la tuhajjir. Isim fa'il muhajjirun. Muhajirun ya. Ya, dan 3 muhajirun. Kemudian isim maf'ul muhajarun. Muhajarun. Kemudian madi majhul. Ejaan dia hawaw jimro. Ya, hawaw jimro. Jadi hujiro. Kalau madi ma'ruf hajaro alif. Ada alif. Ya, kalau majhul kerana bunyi dhammah, ya, maka ditukar kepada waw yang sesuai ialah waw hu. Jadi hu jadi waw hujiro. Mudhari majhul apa? Yuhajaru. Ya. Okey, lulus. Kalau tak lulus juga tengok ulangan dia. Baik, kita sambung lagi. Adbaro pula. Mudhari'nya apa? Adbaro yudbiru. Ya, yudbiru. Masdar dia ada alif ya, idbaron. Baik, amar adbir nahi, la tudbir. Isim fa'il mudbirun. Isim maf'ul mudbarun. Tafdil udbiro. Udbiro. Mudhari majhul yudbaru. Ada. Idbaron ron, yang ujung tu ada alif. Semua masdar ujungnya ada alif. Yang atas semua tu semua ada alif. Untuk sebab masdar tadi kita bunyikan tanwin atas. Jadi tanwin atas, ya, kita perlu kepada alif. Kalau tak ada baris pun orang akan tahu dia berbaris atas. Ya, disebabkan adanya alif. Okey, yang kedua apa? Sabdu, ada sabdu dabbaro. Mudhari'nya
Yudabbiru. Masdarnya tadbiron. Amar dabbir. Nahi la tudabbir. Isim fa'il mudabbirun. Isim maf'ul mudabbarun. Mudabbirun, mudabbarun. Tinggal apa? Madi majhul. Macam mana madi majhul? Ya, dubbiro. Mudhari' majhul yudabbaru. Ya. Yudabbaru. Baik, yang wazan 3. Dabaro. Dabaro. Yudabiru. Dabaro. Yudabiru. Okey, kemudian masdar dia dibaron, ada alif, ba alif, dibaron. Isim fa'il dabirun. Dabir atau dabirun, ya. Isim maf'ul nahi. Amar tadi dia dabir, nahi ada alif lagi, la tudabir, ya. Yang akhir ni dia yang tak ada alifnya ketika dia jadi masdar. Ya, jadi masdar tu kita tak ada alif dia, ya. Di baron dia tak ada dal alif. Di baron. Ya. Ron ada alif ujung. Masdar ada alif. Masdar ada alif. Kalau ujung ada alif tanwin, ya. Sebab tak huruf yang kedua. Huruf yang kedua tu dia tak ada, hilang. Kan dabaro kan 4 huruf. Ada alif tengah dia. Jadi bila masdar dia tak ada. Di baron, ba tu yang ada alif. Baron. Ya. Fi'il amar apa nahi. Nahi dabir. Dabir. Apa ni? Sorry. Isim fa'il dabir. Isim maf'ul la tudabir. La tudabir. Nahi. Amar dan nahi. Amar dabir. Nahi la tudabir. Baru isim fa'il. Isim fa'il mudabirun, isim maf'ul mudabarun. Apa lagi yang kurang? Madi majhul apa dia? Dubira, mudhari' majhul yudabaru. Okey, lulus, alhamdulillah. Ada. Yang akhir tu ada alif. Yang saya kata tak ada alif tu, ia alif yang asal kedua tu, yang huruf kedua. Cuba tengok madi. Kan madinya huruf kedua dal, alif, ba, ra. Yang alif ni bila masdar tak ada. Dal, ba, kalau masdarnya dal, ba, alif, ra, alif. Dibaron. Faham tak? Yang lain-lain tu dia masih ada huruf tu.
Ya, tetapi pada PL yang akhir ni bab khumasi wazan yang ke 5 ya. Dia tidak ada sifat atau tidak ada apa alif bila masdar ya. Baik madi ni sebenarnya ya, kalau tengok pada mudhari pada madi majhul kita kena tengok madi ma'ruf. Ya, kalau misalnya kata dabaro, madi ma'ruf dabaro, madi majhulnya jadi dubiro. Ya, yang dikatakan ya majhul ya bila dia berbaris dhammah, kemudian kalau ada alif maka alif itu tukar jadi waw. Jadi contohnya dabaro jadi dubiro. Macam tu ya. Baik, kita tengok pada ayat yang kita baca tadi. Kita ambil perkataan yang kita jadikan dia sebagai rubai ya. Kita jadikan dia sebagai rubai. Baik, tadi daripada ayat 70 apa tadi? 76. 6 ya? 69. 69 ya. Okey. 69. Okey. Contoh di sini ialah ya lam ya'rifu. Ya'rifu. Ya hurufnya apa? Huruf asal dia. Ain rofa. Ain rofa. Kalau kita nak jadikan 4 huruf a'rofa. A'rofa. Alif ain rofa. Sekarang tulis. Alif catatkan alif ain rofa. A'rofa. Kalau kita tengok ya'rifu ni agak-agak kita punya pelajaran ni dia berasal daripada 3 ke 4. Sekarang ni mudhari, ya'rifu ni mudhari. 3 ke 4? Daripada 3. Okey, daripada 3 ain rofa. Ya, kita jadikan 4 jadi a'rofa. Ya. Okey. Kemudian yang depannya munkirun. Munkirun. Mana huruf asal dia? Nun, sebut huruf ya. Nun kaf ra. Nun kaf ra. Jadi sekarang catatkan dulu untuk menjadikan 4 huruf. Kalau 4 huruf apa bunyinya? Ankaro. Alif nun kaf ra. Ankaro. Okey. Sekarang saya nak tanya pula, kalau kita jumpa munkirun di sini, agak-agak dia berasal daripada 3 ke 4? Ya. Dia berasal daripada 4. Sebab munkirun ni isim apa sekarang yang kita tengok? Munkirun tadi ya'rifu mudhari. Munkirun isim apa? Isim fa'il. Jadi isim fa'il kalau 3 huruf dia tak guna mim. Isim fa'il kalau 3 huruf dia gunakan alif. Contohnya saya kata tengok ayat 70, ujung ayat 70. Cuba bunyikan. Karihun ini isim fa'il 3 huruf. Dia tak guna mim. Karihun. Ya.
Kalau isim fa'il dia guna mim, itu makna dia 4 huruf. Munkirun ni isim fa'il. Dia berasal daripada 4 huruf ankaro. Ankaro. Macam ya'rifu tadi fi'il mudhari'. Fi'il mudhari'. Bila saya tanya 3 ke 4? Dijawab 3. Dijawab 3. Betul. Ya. Jadi kalau saya tanya lagi ya'rifu ni, macam mana kita kenal dia 3 ke 4? Ain rofa. Tak mesti kalau dia mulanya baris depan fi'il mudhari', itu baru 4 huruf. Contohnya saya kata bunyinya ya tu jadi yuk. Yu'rifu. Itu artinya baru 4 huruf. Ya, kalau dia ya'rifu artinya dia 3 huruf. Sebab yang 4 huruf fi'il mudhari'nya semua baris depan. Fi'il mudhari' yang 4 huruf semua baris depan. Itu yang kita nak kenal. Ya, bila jadi ayat kita nak kenal dia 3 ke 4. Ya. Ini dah 3 lah. Betul tadi jawab 3. Ya, tapi kalau nak tepat lagi, ya 3 ke 4, tengok baris. Kalau mudhari'nya bunyi depan, yu'rifu contohnya, itu makna 4. Kalau ya'rifu 3. Ya. Jadi sekarang kita jadikan dia 4, nak buat latihan. Jadi bunyinya a'rofa. A'rofa, ya. Baik, ya, satu lagi. Kita nak ambil dia buatkan latihan, iaitu ayat 70. Karihun tadi. Karihun daripada perkataan kabroha. Kabroha. Sekarang jadikan 4 huruf, buat catatan. Apa dia? Akroha. Cari alif kabroha. Alif kabroha. Okey, saya nak tanya lagi. Akroha 4 huruf, wazan 1. Kalau wazan 2, akroha jadi apa? Wazan 2. Mana ada baris bawah? Karroha. Apa? Tak ada kariha, ya? Karroha. 4 huruf, wazan dia dah seragam. Tak ada baris suka hati nak letakkan bawah, tak ada. Ya? Di atas. Karroha. Okey, itu wazan 2. Kalau wazan 3? Panjang. Karoha. Ya? Karoha. Okey. Tadi kita ulang sikit yang pertama, ya'rifu. Ya'rifu tadi, kalau 4 huruf, a'rofa. Wazan 1, a'rofa. Kalau wazan 2? Arrofa. Arrofa. Wazan 3? Arrofa. Arrofa. Okey. Munkirun. Ya, wazan 1, ankaro. Wazan 2? Nakaro. Wazan 3? Nakaro. Ya, nakaro. Okey. Pandailah tu. Itu buat latihan 3 tu, ya. Tiap-tiap satu tu ada jadi 3. Ya. Ada 3 wazan. Okey, satu lagi saya nak tanya. Ayat 71, hujung sekali. Apa bunyinya ayat 71? Bunyi hujung sekali. Kalau kita kenal mu'ridun ni, ini isim apa? Isim fa'il. Isim apa? Isim fa'il. 3 huruf ke 4 huruf? 3 huruf ke 4 huruf? 4 huruf. Sebab dia guna mim. Sebab dia guna mim. 4 huruf. Baik, bawahnya pula ayat 72. Razikun, razikin. Ni isim fa'il juga. 3 huruf ke 4 huruf? 3, sebab tak ada guna mim. Dia gunakan panjang. Razikin atau razikun. Satu lagi yang last sekali. 74. Nakibun, hujung sekali. 74. 3 ke 4?
Tiga. Jadi isim fa'il yang gunakan panjang nun tu, itu maknanya ialah 3 huruf. Yang kalau 4 huruf kita bezakan, yang 4 huruf dia guna mim. Contohnya mu'ridun tadi ya. Kalau panjang rozikin, rozikun, nakibun, nakibin, itu maknanya 3 huruf. Macam tu ya. Okey, begitulah tata bahasa dalam bahasa Arab ya. Jadi Al-Quran ya, dia penuh dengan ya tata bahasa yang kita boleh pelajari ya, dan menambahkan ya kemantapan dalam menterjemah. Okey, sampai sini dulu. InsyaAllah kita akan sambung semula akan datang. Mudah-mudahan kita dapat manfaatkan pelajaran kita hari ini. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala zalika minasyahidin wasyakirin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna. Warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka al-'afiyata fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Walhamdulillahi rabbil alamin. Okey, untuk akan datang kalau rajin-rajin nak menterjemah dulu, terjemah sampai ayat 80 ya. Sampai ayat 80 insya-Allah. Ya. Okey, jumpa lagi semua. Assalamualaikum. Sama. Alhamdulillah. Hai. Sama.